Dan banyak kita bercakap ni sakut banyak orang tempat lain. Orang kena bertapih. Saya duduk kita segera lah tempat-tempat lain. Duduk kena bertapih banyak. Tak boleh nak cerita. Kalau kata bida'ah, nak kena berlapik-lapik. Tak diguna perkataan bida'ah tu. Kita sebut tidak sunnah. Nak kena berlapik banyak. Jadi susah hati lah. Susah hati. Bila nak cakap tu, nak tengok muka orang jadi susah hati. Jadi sini ni rasa lapar hati lah. Rasa suka hati boleh cerita belakang lah, insyaAllah kan. Dan berhubung dengan masalah bida'ah juga, kalau bida'ah itu masih lagi ada perbincangan. Yang ni pun Maulana Azri dah hurai dah. Saya dah tengok dalam YouTube belakang. Hak tu kalau hak boleh tolak ansur, kita tolak ansur. Kalau hak sepakat kata bida'ah, tak boleh eh. Umpamanya hak saya dilarang sebut benda ni, tapi dalam ni saya nak sebut. Ustaz mengajar dengan sebut bab kenduri arwah, bab tali. Saya nak sebut sebab benda tu, kalau dipegang mazhab Syafi'i pun, benda tu benda bid'ah yang mungkar. Bacalah saya nak sebut kitab Jawi ya. Idaman penuntut, buayatu tulab, sabilan muhtadi, kashful lisab, furu' masail. Tak payah buka kitab Arab. Ada benda tu. Dia kata jangan sebut. Tak sebut apa benda tu dalam mazhab Syafi'i pun ada. Jadi dia mazhab apa? Hak tu kita kena